Tujuan kami mengadakan sidang media ini ialah untuk melahirkan perasaan tidak puas hati kami dan kekecewaan kami terhadap tindakan yang dilakukan oleh pihak berkuasa tempatan terhadap program yang telah kami susun untuk hari ini. Jadi program ini adalah program untuk menyambut Hari Pekerja Sedunia peringkat negeri Johor yang dianjurkan oleh 8 NGO di negeri ini. Jadi pihak penganjur telah merancang program itu untuk selama lebih kurang sebulan yang lepas, dan kami telah menyewa bangunan ini, auditorium ini, di bangunan Jotik untuk program sambutan Hari Pekerja. Jadi program yang telah disediakan pada hari ini terdiri daripada persembahan pelbagai kaum, Melayu, Cina dan India, termasuk nyanyian, persembahan tradisional, tarian-tarian, sajak dan pantomim. Selain daripada pidato-pidato. Apa yang kami dapati pada hari ini lebih kurang jam 12.15 tengah hari, pihak berkuasa tempatan yang terdiri dari Majlis Bandaraya Johor Bahru dan pasukan polis bantuan telah mengepung bangunan Jotik ini yang merupakan tempat awam, dan yang hanya tinggal hanya satu pintu untuk masuk ke bangunan ini. Mereka juga telah menutup pekarangan tempat letak kereta, menghentikan perkhidmatan lift. Jadi mereka yang nak datang, tuan-tuan dah alami kesukaran yang telah tercetus akibat tindakan mereka. Kita terpaksa menaiki tangga untuk lima tingkat. Jadi kami berpendapat tindakan ini adalah untuk menakut-nakutkan rakyat daripada menghadiri aktiviti yang kami adakan ini. Dan itu adalah satu perbuatan yang tidak wajar. Sebab sambutan Hari Pekerja adalah merupakan satu hak yang termaktub dalam undang-undang negara di bawah undang-undang pekerja atau buruh. Di seluruh dunia, sambutan Hari Pekerja diadakan, dan di negara kita pun tidak terkecuali. Ia diadakan pada 1 Mei. Kita memilih hari ini kerana hari inilah hari seminggu selepas 1 Mei. Pada 1 Mei biasanya orang nak cuti. Jadi hari ini kita pilih pada hari ini untuk membolehkan ramai orang untuk hadir. Tetapi kami merasakan disebabkan oleh rintangan yang telah diadakan yang menakut-nakutkan orang yang nak datang, maka kita tak nampak kehadiran pada hari ini tidak begitu memberangsangkan. Jadi kami telah menyewa tempat ini melalui prosedur yang telah ditetapkan. Layanan terdapat, jadi kita dapati layanan sebegini telah diberikan oleh Majlis Bandaraya. Jadi kami sebagai organisasi bukan kerajaan yang menganjurkan sambutan Hari Pekerja ini, merasakan kami tidak patut diberikan layanan yang sebegini. Kami merasakan aktiviti atau program ini yang kami buat sepatutnya digalakkan, sebab ia melambangkan dan menonjolkan semangat kerjasama dan bersatu padu semua kaum. Dan ia amat sangat-sangat amat bermakna, dan dia tidak patutlah diremehkan sebegini. Jadi dengan itu kami semua organisasi yang menganjurkan program ini mengumumkan bahawa pihak berkuasa yang terlibat tidak patut melayani kami dengan cara ini, dan kami berpendapat tindakan kami untuk mengadakan program ini adalah menurut lunas-lunas undang-undang semangat perpaduan yang kita ingin bina, dan kami berpegang dengan pendirian ini dan akan terus
berganding bahu pada masa akan datang untuk memainkan peranan ini. Jadi selepas insiden ini, kami pasti kami akan lebih bersatu, lebih erat dan lebih berani untuk menganjurkan program-program lain untuk kepentingan bersama. 各位记者，先生小姐，各位来宾，我们今天感到非常不满，因为我们在这里租用的这个场地，我们是有付费的，可是我刚才11点多到的时候，都没有这样的事情发生，我也可以用电梯，可是现在12点15分。 就不能用电梯，不能进卡吧，而且留下一个大门而已。我觉得这样对我们是很不公平、不合理、很不合法的。这是一个公共场所，我们租来用，而且我们庆祝的活动，就像刚才我们的其他团体的人已经发言了，是一个合法的这个节日，为什么要用这样的态度来对待我们呢？我觉得，也许。 有关当局，尤其是四二八过后，看到我们三大种族团结在一起，而我们今天的活动又是由三大种族一起联办，而且也是由我们的马来同胞，可以说是马来同胞在领导，所以我相信，也许他们是害怕，要希望恐吓所有的出席者，然后要让大家不要来出席这样的一个活动，所以我们在这里呢。 我代表人民自由工委会提出强烈的抗议，抗议新山市议会，请抗议这个旅游资讯局不应该采取这样不合理、不合法的态度来对待我们非政府组织所办的活动。谢谢各位。